Hello friends, welcome to MSL channel Santosh Rio. Nama ini kita gun gam saipor friends. Wangga ya di sini paklam. Ini pandra tuh kemarin war lighter itu kang friends. Ada kapur war battery itu kang friends. Nih anda battery warna itu kalah. War tape itu kang friends. War scissor. War cutting board friends. Aula dah friends itu share tuh. Wangga start kalah. Friends, ini nih battery lenda, anda side lower lah, friends steel meri, atau matte itu kan, friends. Atau matte podo, friends. Starting lah, scissor oce itu, last lah cutting blade oce itu kan, friends. Ila na, kaya kili curo, friends. Kumbaya sharp aruko. Ini panu mau, itu patu panu, friends. Anda battery ya, nala flat aja kiri nggak friends. Ada kapra, ada cone shape lah fold panu friends. Naa panna, yana golong aja varla friends. Ninge pensil ya, ada aja denda golong aja panikila friends. Kamu lu kalo example ke panik kami ke reference, ide mir pernah dengar konjo different ta pensil gensel lah tadi aja panang. Ayo coba coba baru nggak friends, correcta wadah lain correcta lana cut pan dong friends. Kamu lagi itu saya tuh padi podo friends, hal nol nambah padi cut panik lah friends. Full lah bacing ini no water aja gusto friends. Ipe ida ada mir flat panik orang friends. Ipe round pani pani friends, yang itu dua orang lo karakter mandiri, ide mir pani kongo friends. Ini lo side lo kiri ame erga tape putih kongo friends. Tape putih itu beri side lo cut pani kongo friends. Abu round tak pon mir dengan foto friends. Side lah cut pintu maru dua tape potong kiri mana orang tuan friends. Ipa pair nggak friends cone shape lah tuh cie nanggi wedge wedge pair nggak karakta baru dah aja. Pair nggak friends nggak cie cie pagaran. Pasti term friends pasti tape potong pagla. Nggak ya dua nggak karakta apa nama friends kan di pagaran friends. Pasti nama tape potong pasti tulang sih kau nggak friends. Light atau gas lagi. Kau pasti nahu nggak kaget tape putih kami yang terus membuat kita lian panas dulu. Friends tenggelam friends negeri kami dah dan supply kantornya. Ini kan friends rombong nalar. Enak rombong nalar yang biaya ada tape putih na arti tape itu kedai. Nah, kami kami kembali ke friends. Siapa yang nombor tape untuk kita? Nana, boleh nggak balas siapa? Bawa bawa boleh nggak? Foto pakai friends. Siapa yang nombor bawa kita ni? Nana, pasti semua tu kan ide. Nombor gandum tanya ingin apa? Bawa tanya friends. Pakai apa? Ini semua raja untuk friends. Nana, semua gandum tanya ingin apa? Mana tu friends? Kompas tangga. Nana, untuk raja untuk apa? Friends. Ipe, kompas untuk kandi itu ya cepat. Nampaknya friends original gun gamblia baru. Ini yang mereka ni try puni pati. No mar kamu komen pandangan nama channel fan dan subscribe reach pandang tu support panai dengan friends. Rombo stronger ke friends ini. Enak rombo suit panti. No super auto friends. Awalnya dah friends. Ipa ini last tu boleh reuse matu bani kami kira friends. Nalal suit panai itu lewat itu paper lah.
மறுபடியும் பேட்டரி எடுத்து ஒட்டி வச்சுட்டு ஃப்ரெண்ட்ஸ். அதில் எவ்வளோ ஸ்ட்ராங்காக இருக்குது, பேப்பர் பிச்சுட்டு வருதா இல்லைனா தனியாக வந்ததுதான் உங்களுக்கு காமிக்கிறதுக்காக மட்டும்தான் ஃப்ரெண்ட்ஸ் வைக்கிறேன். ஓகே ஃப்ரெண்ட்ஸ், இந்த வீடியோ உங்களுக்கு கண்டிப்பாக பிடிச்சிருக்கும்னு நினைக்கிறேன். பிடிச்சிருந்தால் மறக்காமல் லைக் பண்ணி ஷேர் பண்ணுறோம் ஃப்ரெண்ட்ஸ். மறக்காமல் உங்கள் ஃப்ரெண்ட்ஸுக்கு நம்ம 500 சப்ஸ்கிரைபர் ரீச் பண்ணிட்டோன்னா ஒரு ஸ்பெஷல் வீடியோ பண்ண போகிறோம் ஃப்ரெண்ட்ஸ். என்னன்னு சொல்ல மாட்டேன். நெக்ஸ்ட் வீடியோ என்னன்னு லாஸ்ட் வரைக்கும் பாருங்கள் ஃப்ரெண்ட்ஸ், நான் சொல்கிறேன். பாருங்கள், ரொம்பவே ஸ்ட்ராங்காக இருந்தது. மறக்காமல் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுறது தான். 500 சப்ஸ்கிரைபர் ரீச் பண்ணணும் ஃப்ரெண்ட்ஸ். பாய்.